Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Hizri Yassin. Kita bertemu kembali dalam update PRU 13 edisi eksklusif. Timbalan Presiden PAS Muhammad Sabu mahu semua jentera Pakatan Rakyat khususnya di kawasan yang baru sahaja selesai isu pertindihan calon agar bergerak bersama bagi tujuan menumbangkan UMNO BN. Katanya, jentera-jentera yang terlibat khususnya PAS dan PKR perlu membuat perancangan bersama bagi mewujudkan gelombang rakyat agar menolak UMNO BN pada pilihan raya umum ke-13 kali ini. Beliau berkata demikian ketika mengadakan lawatan singkat ke kawasan Dewan Undangan Negeri Sungai Aceh semalam. Sungai Aceh adalah antara 7 kerusi yang menyaksikan pertindihan antara calon PAS dan PKR selepas penamaan calon 20 April lalu. Bagaimanapun, ianya diselesaikan dengan PAS menyerahkan kerusi tersebut kepada PKR termasuk kerusi Parlimen Labuan dan Dun Panti di Johor. PKR pula menyerah 3 kerusi kepada PAS iaitu Bukit Besi, Seberang Takir dan Kota Putera sebagai timbal balas, manakala Dun Kota Damansara masih dalam perbincangan. Dengan penyelesaian itu, kesemua kerusi-kerusi tersebut kembali menjadi pertembungan satu lawan satu antara calon Pakatan Rakyat dengan BN. Mengulas lanjut, Muhammad berkata penyelesaian itu sekaligus membuatkan BN habis modal untuk menyerang kerjasama dalam Pakatan Rakyat. Sekian dahulu daripada kami dan akan kami bawakan lebih update edisi eksklusif. Teruskan kesetiaan anda bersama kami.